Salam sejahtera. Saya isteri dan seisi keluarga ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Deepavali kepada semua penganut agama Hindu di Malaysia dan mana jua anda berada. Sambutan Deepavali tahun ini agak berbeza. Benda ia berlangsung pada ketika negara kita akan berhadapan dengan pandemik COVID-19. Kes-kes harian yang dicatatkan pada masa ini agak tinggi sehingga kerajaan terpaksa melaksanakan perintah kawalan keberhasilan bersyarat PKPB bagi mengawal dan menekan penularan wabak ini di dalam komuniti kita. Saya berharap saudara dan saudari yang beragama Hindu akan tetap meraihkan perayaan Deepavali ini dengan meriah di rumah. So dia bagi Masing-masing dengan mematuhi garis panduan atau SOP yang telah ditetapkan. Elakkan kesalahan ataupun berhimpun dan amalkanlah pergerakan fizikal untuk kita bersama-sama memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 ini. Rakyat Malaysia berkuat kerana negara kita terdiri dari masyarakat yang berbilang agama dan kaum. Setiap kaum mempunyai budaya, tradisi dan adat resam masing-masing yang menjadi sumber kekuatan kita sebagai sebuah negara majmuk yang aman, harmoni dan bersatu padu. Justru saya ingin mengajak saudara dan saudari untuk bersama-sama